melihat kepada beban ekonomi yang perlu ditanggung kerajaan melaksanakan pelbagai usaha kolektif untuk menangani isu kesihatan dan peningkatan kos perubatan akibat NCD mengupas topik keseimbangan ekonomi dan kesihatan komuniti bersama-sama Ketua Jabatan Advokasi Kesihatan Protect Health Corporation Dr Muhammad Fairuz Abdullah di Studio Bis Malaysia hari ini Dr Muhammad Fairuz terima kasih kerana meluangkan masa bersama kami untuk berkongsi mengenai topik yang amat penting tentang hari ini mengenai keseimbangan ekonomi dan juga kesihatan komuniti mungkin terlebih dahulu Dr. Firos boleh kongsikan uh, permahatian doktor uh, bagaimana uh, kesihatan komuniti memainkan uh, peranan penting dalam pertumbuhan ekonomi negara. Ya, yeah, uh, terima kasih um, Hazel ya. Sama-sama. Um, kesihatan komuniti sangat penting dalam uh, menentukan pertumbuhan ekonomi sesebuah negara kerana uh, pekerja yang produktif bererti ekonomi negara juga akan bertambah baik. Seorang pekerja yang baik, yang sihat, uh, sudah tentunya akan bekerja dengan komitmen yang tinggi dan apabila dia jatuh sakit akan ada ketidakhadiran ke tempat kerja. Ketidakhadiran ini akan menurunkan produktiviti dan uh, apabila komuniti juga tidak sihat, maka beban kos Uh, kesihatannya terutamanya penyakit NCD ini hmm. uh, perlu ditanggung oleh kerajaan dan pastinya uh, beban ini juga akan uh, memberi kesan kepada ekonomi sebuah negara. Hmm. Ya. Yeah. Baik uh, itu pendahuluannya mungkin secara ringkas kalau kita bercakap mengenai beban penyakit tidak berjangkit NCD ini kita tahu antaranya seperti diabetes, hipertensi uh, dan juga penyakit jantung. Uh, skala beban penyakit ini kepada produktiviti tenaga kerja di Malaysia rendah tinggi atau skalanya bagaimana doktor skalanya tinggi tinggi ya dan semakin meningkat semakin meningkat saban tahun penyakit NCD meningkat dan kita tahu jika penyakit NCD meningkat beban kos penjagaan kesihatan juga meningkat dan ia sangat berkait rapat dengan produktiviti tenaga kerja kita mm -hmm. jadi mm -hmm. apabila penyakit meningkat produktiviti pastinya akan uh, memberi juga terkesan uh, dari segi ekonomi. Mm -hmm. yeah. Mungkin ada data-data terkini yang boleh dikongsikan, uh, Doktor? Um, ya, yeah. jadi um, kita ada laporan uh, the impact of non-communicable disease mm -hmm. and their risk factors. Uh, ia merupakan uh, salah satu laporan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia bersama yeah. WHO yeah, pada tahun 2020. Dan uh, saya rasa data ini juga seiring dengan apa yang kita lihat tadi mm. uh, sekitar 64 bilion kos yang perlu ditanggung oleh kerajaan mm. uh, untuk menangani beban penyakit NCD ini. Yang mana hampir 13 bilion ini adalah direct cost terhadap penjagaan kesihatan individu. Maksudnya mm. uh, ia terlibat dari segi pengurusan ubat, hospital kapitalisasi, uh, rawat pulih ya dan uh, baki sekitar 50, hampir 50 bilion ini adalah kos secara tidak langsung yang merupakan lebih tinggi iaitu yang disebabkan oleh pengurangan uh, produktiviti tenaga kerja dan juga kehilangan tenaga kerja itu. Jadi uh, kita nampak ada dua impak, mm -hmm. uh, satu kepada individu itu sendiri yang kedua adalah kepada pengurangan uh, produktiviti tenaga kerja. Ya. Mm -hmm. itu sempat sedikit gambaran mengenai uh, kos ekonomi yang ditanggung oleh kerajaan akibat peningkatan kes NCD. Uh, mungkin boleh well, juga dikongsikan doktor bagaimana kos rawatan penyakit NCD ini membebankan sistem kewangan awam dan juga perbelanjaan kerajaan bukan saja ketika ini tetapi juga dalam jangka masa panjang uh, seminit sebelum kita berhenti rehat. Okey. Ya. Ada tiga ada tiga komponen di sini Hazel. Yang ya. pertama adalah kos rawatan pesakit itu ya. yang melibatkan ubat-ubatan kos hospitalisasi uh, dan juga kos individu tersebut ya itu adalah kos yang perlu ditanggung untuk beberapa tahun yeah. uh, pada masa anda didiagnosis mempunyai penyakit NCD kos mm -hmm. itu akan ada di sana yang kedua adalah beban terhadap sistem kesihatan itu sendiri lebih ramai yang mempunyai penyakit NCD maka lebih ramai yang akan pergi ke hospital dan juga klinik kesihatan maka mm -hmm. lebih ramai doktor dan juga uh, petugas kesihatan yang diperlukan untuk merawat pesakit-pesakit Baik Dr Virus selepas ini kita akan membawa penonton memahami peranan Protect Health dalam memperkasa sistem kesihatan negara Bismillahirrahmanirrahim seketika kembali selepas ini Baik Bis Malaysia hari ini mengupas topik keseimbangan ekonomi dan juga kesihatan komuniti di mana kita membawa penonton untuk memahami bagaimana beban penyakit tidak berjangkit NCD seperti diabetes, hipertensi dan juga penyakit jantung memberi kesan kepada produktiviti tenaga kerja di Malaysia. Dr. Muhammad Fairuz Abdullah, Ketua Jabatan Advokasi Kesihatan Protect Health Corporation boleh mungkin uh, dikongsikan uh, kita sedar bahawa apabila ada penyakit NCD di kalangan di sesebuah pejabat. Mungkin mereka yang mengidap NCD ini mereka hadir di pejabat tetapi kurang produktif. Itu juga saya kira satu kesan yang kita mungkin tak berapa nampak tetapi diukur juga kesannya kepada produktiviti di tempat kerja. Ya betul Hazel. Uh, ada tiga perkara uh, utama, komponen utama yang sebenarnya memberi kesan kepada produktiviti uh, tenaga kerja yeah. disebabkan oleh penyakit NCD ini. Yeah. Yang pertama adalah tidak hadir bekerja, uh, yang disebut sebagai absenteeism. Disebabkan oleh uh, mungkin pesakit itu mempunyai penyakit seperti strok dan memerlukan rawatan jangka panjang. Yeah. individu tersebut tidak dapat hadir bekerja. Yang kedua adalah presentism ataupun hadir bekerja. Mm tetapi tidak produktif ataupun kurang produktif. Yeah. Contohnya individu yang mempunyai penyakit darah tinggi, mm. mempunyai sakit kepala, kadang-kadang emosinya terganggu yeah. dan pening kepala dan sebagainya. Itu boleh mengganggu uh, emosi dan juga mengganggu kualiti kerja individu tersebut. Mm -hmm. Dan faktor yang ketiga adalah uh, faktor kematian pramatang atau uh, premature death ataupun early retirement. Um, ...kita kata bersara awal. Yeah. Aa, jadi dia terpaksa bersara awal kerana keadaan dirinya... ...tidak optimal untuk bekerja. Hmm. Jadi seseorang pesakit contohnya yang menjalani dialisis... ...ataupun seorang pesakit strok yang mungkin uh, mengalami... ...gangguan fungsi badan, yeah. tidak dapat bekerja secara optimal... ...dan menyebabkan individu tersebut terpaksa bersara awal. Yeah. Tiga ini memberikan beban uh, kewangan dan juga ekonomi kepada negara dari segi kurang produktiviti tenaga kerja itu sendiri. Mm -hmm. so. Dan melihat kepada beban ekonomi ini, kerajaan kita sedia maklum melaksanakan pelbagai usaha kolektif mm -hmm. dan di sini mungkin Dr. Fairuz boleh kongsikan mengenai peranan yang dimainkan oleh Protect Health dalam memperkasa sistem kesihatan negara dan mungkin bagaimana ia membantu mengurangkan beban kewangan kerajaan. Ya, yeah. Protect Health adalah sebuah syarikat yang tidak berasaskan keuntungan yang mana ia uh, menyelaras, mentadbir dan juga mengurus uh, inisiatif yang berkaitan dengan pembiayaan kesihatan uh, seperti mana yang diamanahkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia termasuklah uh, insurans kesihatan nasional ya mm. dan uh, pembiayaan penjagaan kesihatan dan juga pembelian strategik dua komponen utama ini adalah uh, komponen uh, fungsi utama Protect Health uh, dalam uh, Kementerian Kesihatan ini yang mana kita melakukan kerjasama antara uh, awam dan swasta okay. untuk uh, mendapatkan perkhidmatan penjagaan kesihatan uh, yang mana dengan pembayaran yang inovatif dan juga uh, berasaskan nilai dan uh, berdasarkan kerjasama awam dan swasta ini, uh, Protect Health telah uh, menjalani menjalankan pelbagai program sejak uh, tahun 2018. Ya. Antaranya adalah skim PKB 40. Uh -huh. uh, kita ada uh, vaksin COVID-19 yang mana lebih daripada 30 juta rakyat Malaysia mendapat manfaat. Uh, yang ketiga adalah skim perubatan madani. Uh, yang keempat adalah program uh, hospital outsourcing, iaitu kita menyalurkan pesakit daripada hospital kerajaan ke hospital swasta untuk mendapatkan rawatan dalam empat bidang iaitu kardiotoraksik, kardiologi, radiologi dan juga nefrologi. Mm. Dan keempat-empat ini iaitu Protehal memainkan peranan dari segi dalam bahasa ini kita panggil strategic purchasing a, a, ataupun public-private partnership iaitu kita membeli perkhidmatan dengan kos yang efektif untuk mendapatkan value-based healthcare a, at the end, ya, mm. di, di akhirnya untuk memberi manfaat kepada masyarakat. Masyarakat. Jadi ini adalah antara peranan utama Prote Health dalam membantu Kementerian Kesihatan dan juga kerajaan hmm. dalam bidang kesihatan ini. Ya. Apabila menyentuh mengenai skim b 40 mungkin bagaimana skim ini membantu golongan berpendapatan rendah terutamanya untuk mendapatkan rawatan dan juga pemeriksaan kesihatan. Ya. Skim PKB 40 ni skim yang menarik. Hmm. Kerana a uh, skim uh, PKB 40 ni adalah skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40. Yang mana ia diperkenalkannya uh, untuk membantu uh, kumpulan B40 ini uh, memberi fokus kepada penyakit NCD. Jadi ia adalah untuk kumpulan B40 yang merupakan penerima sumbangan tunai rahmah uh, berusia 40 tahun dan ke atas uh, kita fokus kepada saringan kesihatan di semua klinik swasta yang mendaftar di bawah Protehal kita ada lebih daripada 3000 klinik swasta yang mendaftar di bawah Protehal dan juga klinik kesihatan hmm. menariknya uh, seorang individu ini boleh mendapat Uh, saringan kesihatan secara percuma okay. uh, di klinik swasta dan kita dapat uh, melakukan deteksi awal uh, penyakit NCD dan tidak berhenti di situ selepas menjalani saringan kesihatan individu ini layak mendapat tiga lagi manfaat yang lain iaitu uh, kita ada bantuan alat perubatan insentif melengkapkan uh, insentif melengkapkan rawatan kanser dan ketiga adalah insentif tambang pengangkutan semua Empat empat kolektif manfaat uh, ini boleh diperoleh di bawah skim uh, PKB40 ini oleh kumpulan B40 yang merupakan penerima sumbangan tunai rahmah uh, berusia 40 tahun ke atas tidak memerlukan pendaftaran layak secara otomatik cuma perlu pergi ke mana-mana klinik uh, PKB40, lakukan saringan kesihatan uh, dan anda sudah disaring dan boleh kita tahu status kesihatan uh, individu itu. Dan skim PKB40 ini boleh diakses di? di semua klinik klinik swasta di seluruh negara atau ada kawasan-kawasan uh, tertentu yang masih uh, belum mendapat liputannya atau bagaimana uh, Skim uh, PKB 40 okay. uh, boleh didapati di semua uh, klinik swasta yang berdaftar dengan Protel di seluruh negara dari Perlis sampai ke Sabah Sarawak dan juga Labuan uh, dan juga um, klinik kesihatan di seluruh uh, negara mm -hmm. yeah. Dan uh, kalau bercakap mengenai Skim Perubatan Madani pula apa perbezaan utama antara Skim PKB 40 dan juga Skim Perubatan Madani ini bagaimana ia memberi manfaat kepada rakyat. Okey, dua skim ini berbeza. Yeah. Uh, skim PKB 40 adalah untuk deteksi awal saringan untuk penyakit tidak berjangkit, okay. Konsep dia adalah kita saring penyakit NCD ini dan kita kenal pasti pada peringkat awal kita berikan rawatan pada peringkat awal sebab kita nak elakkan komplikasi jangka panjang hmm. seperti serangan jantung strok dan juga masalah-masalah lain seperti okay. masalah buah pinggang diabetes dan sebagainya. So kita kuncinya adalah kita lakukan saringan kesihatan awal, kita detect awal penyakit tersebut dan kita rawat awal. Skim perubatan madani pula dia adalah memberi fokus kepada perkhidmatan apa ni kesihatan primer acute dia iaitu penyakit penyakit di uh, uh, klinik swasta untuk sakit-sakit ringan contohnya batuk demam selesema yang mana kadang-kadang masyarakat lebih uh, suka ataupun mereka mereka biasanya pergi ke um, hospital kerajaan jabatan kecemasan ya kadang-kadang kita menembah kesesakan uh, oleh hendak demikian kita perkenalkan skim perubatan madani ini okay. yang mana masyarakat boleh mendapat manfaat rawatan-rawatan asas ini uh, penyakit-penyakit seperti uh, batuk demam selesema uh, sakit sendi di klinik swasta di 10 daerah, daerah di seluruh negara dan pada waktu yang sama ya Health juga mengalu-alukan pengamal perubatan swasta yang berada di 10 daerah ini untuk ...menjadi panel skim perubatan madani... ...supaya kita boleh memberi manfaat. Jadi beza-beza. Yang pertama, skim PKB40 adalah untuk saringan kesihatan... Okay. ...deteksi awal penyakit NCD... ...dan skim perubatan madani adalah untuk mendapatkan... ...rawatan penyakit akut pesakit luar di uh, klinik swasta. Mm -hmm. Bercakap mengenai saringan awal, uh, Doktor... ...bagaimana mungkin pemahatian Doktor... ...mengenai tahap penerimaan rakyat Malaysia... ...ataupun kesedaran tentang pentingnya uh, pemeriksaan saringan kesihatan awal ini. Ya. Yeah. Uh, saya ingin berkongsi satu data uh, daripada uh, National Health Mobility Survey tahun 2023 uh, yang mana menunjukkan bahawa uh, dalam tempoh uh, satu tahun kebelakangan ini Uh, hanya 57.2% rakyat Malaysia yang melakukan uh, saringan ataupun pemeriksaan kesihatan hmm. dan kurang daripada 10% yang melakukan saringan untuk um, kanser kolorektal hmm. uh, iaitu kanser usus dan ini menunjukkan hmm. uh, bahawa um, ia tidak begitu um, tidak begitu optimal maksudnya ya. um, masih satu daripada dua rakyat Malaysia tidak melakukan saringan kesihatan ini hmm. dan apabila kita tidak melakukan saringan kesihatan apa bahayanya ya bahaya kita ada penyakit kadang-kadang kita ada penyakit tetapi kita tidak tahu kita ada penyakit tersebut kerana penyakit-penyakit NCD ini kebanyakannya tidak memberi tanda pada peringkat awal tahu-tahu hmm. sudah kena serangan jantung iaitu komplikasi dan cabaran kita ada beberapa so. eh yeah. uh, yang pertama adalah kurangnya kesedaran masyarakat berkaitan kepentingan serangan kesihatan mereka lebih suka untuk tahu uh, sudah ada penyakit uh, sebelum kita uh, detect awal ni eh, maksudnya saya okey untuk tahu kalau saya sudah ada darah tinggi ataupun masalah jantung apabila pada peringkat akhir daripada saya periksa awal dan saya tahu awal dan saya perlu makan ubat yeah. yang kedua adalah persepsi masyarakat eh, terhadap penyakit NCD ini, um, tak ada tanda saya sihat, uh, saya mm. tidak ada apa-apa tanda, maka mm. saya sihat, tunggulah bila saya sakit yeah. uh, dan keadaan-keadaan uh, seperti ini sebenarnya amat berbahaya kerana penyakit mm. NCD ini, kebanyakan waktu itu tidak ada tanda, kalau saya ada darah tinggi tinggi uh, mungkin 150-90 bacaan tekanan darah saya saya mungkin dalam keadaan normal tetapi kesannya apabila saya terkena uh, serangan strok perdarahan iaitu apabila tekanan darah saya naik sehingga 200 yeah. uh, maka ketika itu sudah terlewat ya uh, dan uh, yang ketiga adalah persepsi masyarakat bahawa uh, gaya hidup sehat ini sebenarnya adalah mahal uh, You know, lebih murah untuk kita makan ubat kalau sudah sakit kerana kita cuma membayar satu ringgit um, jadi satu ringgit adalah kos yang kita bayar kepada hospital yeah. tetapi beratus dan ribuan ringgit dibelanjakan ke atas satu individu oleh kerajaan melalui subsidi terhadap mm -hmm. perkhidmatan kesihatan ini kita tidak nampak mm -hmm. dan uh, biasanya uh, kalau kita beli air kosong mungkin 20 sen hingga 50 sen kalau yeah. kita beli air kopi ataupun teh manis biasanya harga lima, ringgit tujuh. Jadi tidak semestinya minum secara sihat itu uh, lebih mahal ya. Yeah. Jadi persepsi masyarakat ini kadang-kadang kita perlu didik mm -hmm. uh, supaya lebih ramai yang tampil ke hadapan kerana ada banyak program saringan kesihatan yang ditawarkan uh, di negara kita daripada di Kementerian Kesihatan, di klinik-klinik kesihatan, mm -hmm. di klinik swasta dan kos kebanyakannya adalah uh, sangat rendah ya. Yeah. Uh, dan ini itu uh, penjelasan doktor itu memberi sedikit sebanyak gambaran sejauh mana langkah pencegahan dari uh, seperti saringan kesihatan dan juga gaya hidup yang lebih sihat uh, sudah pasti lebih menjimatkan kos kepada kerajaan berbanding dengan rawatan jangka panjang. Mungkin akhir sekali doktor Fairuz bagaimana uh, doktor melihat masa depan keseimbangan antara uh, ekonomi dan juga kesihatan komuniti di Malaysia. Adakah kita ketika ini berada di landasan yang betul? Kita um, usaha di sana sudah ada Hazel, usaha-usaha hmm. untuk uh, memastikan keseimbangan ekonomi hmm. uh, dan juga kesihatan komuniti itu sudah ada. Hmm. Dan kita lihat pelbagai usaha yang dilakukan seperti saringan kesihatan uh, dan juga pelbagai program-program yang dianjurkan sendiri oleh Kementerian Kesihatan uh, untuk meningkatkan kesedaran masyarakat terutamanya dalam penyakit NCD ini sebab beban penyakit NCD ini adalah sangat tinggi hmm. uh, terhadap komuniti dan dia mempengaruhi secara langsung produk aktiviti yeah. uh, tenaga kerja yang mana secara langsung dia uh, juga akan memberikan kesan kepada ekonomi uh, negara kita yeah. uh, namun Uh, yang paling penting berbalik kepada individu yeah. kita sendiri yeah. uh, adakah kita meletakkan uh, kesihatan itu sebagai prioriti utama uh, dalam uh, kehidupan kita kerana apabila kesihatan sudah terganggu maka ekosistem kita juga akan terganggu menyebabkan kesan-kesan uh, bukan sahaja kepada ekonomi negara tetapi juga ekonomi uh, individu tersebut dan juga beban emosi dan lain-lain usaha sudah banyak Namun, sama ada ia akan sampai tahap, mencapai tahap keseimbangan atau tidak, itu bergantung kepada individu kerana kitalah Um, kesihatan kita sebenarnya adalah tanggungjawab kita sendiri Ya, dan kerajaan bersedia dan telah pun mengambil pelbagai usaha kolektif oh, untuk betul. memastikan rakyat mendapat bantuan yang diperlukan Terima kasih betul. Uh, Dr. Muhammad Fairuz Abdullah Terima Ketua tak. Jabatan Advokasi Kesihatan Protect Health Corporation untuk perkongsian yang diberikan dan segmen ball base uh, itu tadi menutup base Malaysia untuk petang ini teruskan bersama-sama RTM untuk lebih banyak perkembangan semasa dalam berita wilayah selepas ini Saya Hazel Desmond, Salam Malaysia Madani